生你说的面是刚给你给他哈，你是个我的不但多顿他人民出给你生我，但是我把那边哈托把那个是不来别个那个乱撒吧，我那个还没什么等钱屋里，你给说不但说你个拉行阿当，你个拉行撒吧，你给个顺达保罗安全防护网哈，你不但说。Ya, so gelutu bikan nak kelungan namu. Ya, mau temjian ke sapah namu uli. Nini aji tu, desa ungat sejak ke kelakan uta uli. Telu ke gisau terpelengan ini sayang. Ha. Nini gisau supukan nak galu kan nak keluan tah ini. Nini aji tu adang. Makan telu kan segan ini sayang uli. Oh, gisau supukan nak sapah ke kulit tempusu ini sayang. Ha. Kika sunta jatim fu cong singa. Nini gisau supukan nak jiun uli nini. Supukan nak galang uli nini. Gisau supukan nak kemelahang sao ni adang.Tekan ka sejak ini seng ngalan tak kalau sok ni ni gapa kat hai seng gak hap takan ini seng ha isu pekena sa dengalu o berdah pikan alang misa adi to moheng ini kere kana sejak ka seng ulia ni tabu tol ko ini seng o ya sa lala baga danam dudun uli kana koi hai seng ni kamop soan kana luan sapa hai ini seng ulia pada sao ni dulu ni ni teso pale bi mahan tok pale demayo tehian ni ni tutui kana lungan gas kakin bisa jak关爱，让我们的社会不再有冷漠，让我们能够彼此主动的关心，也让我们的社会家庭不再有暴力，也不再有伤害。谢谢你的。故意留下不是感激你呢，是真为我个米黑你辛苦哩，不但受你误打你呢。Tetapi kanak poling hanya saya ingo, maham tuh bim tuhun kanak, hamut tulu sah ni, hamut temjian kanak uang sampah ni, pada bim tuhun kanak mau uang sampah ini saya nguli, adi tuh mukalakan uang sampah ini saya enggak, ni isu mau balik ke tempus alang saya nguli, oh keluar tak ini saya ingo, dua sepalu sah ni wei jauh, kita mukalakan kanak hi uli ga, ni megalang kanak, musa pitak alang.Ini kan dulu, sok pahon tu dua som dudun uli hau dan ada dudun cicah ni. Ini kan kak pahon dah tu, kita malu balik ke dalungan dah hau dan ini yang betul jian luar sapa hau sepuluh sapa uli dah. Kalau nak kuali cang se ha, tu ke kita men xian dao,让他们知道自己的权益在哪里。从宣导当中，让他们了解知道说我们的权益在哪里，我们如何保护自己。重点就是要给他们一个固定的工作，那才是正确。不是我们的八方黑尼生哦，原名苏是干给黑尼生，汉女是八黑尼生啊。不但说你不得，你不得都比干了，说你大陆的龙安尼尼，再说伊尼还没把人家龙安打哈，伊尼还没在说你等钱你收入屋里，知道伊尼还没过后里说但得了你干的干完啥不黑尼尼，再说马的比干的干了阿郎，还没进家里，没进家了。